Come on, Waijin. Pembina olahraga sekalian, ini adalah merupakan acara terakhir kita pada Kejohanan Olahraga All-Comers FTK LA Milo 2018. Sebelum anda semua meninggalkan tempat duduk masing-masing, pastikan anda tidak meninggalkan sampah sarap dan pastikan sampah-sampah yang ada dimasukkan dalam tong sampah yang disediakan. Kerjasama daripada anda semua amat-amat dialu-alukan. Sila ambil perhatian kepada pengurus pasukan, para atlet. Keputusan rasmi bagi semua acara yang dipertandingkan pada hari ini akan dimuat naikkan ke dalam website www.ftkla.com. Begitu juga keputusan rasmi akan diemailkan kepada pengurus pasukan masing-masing. Saya ulang. Keputusan rasmi bagi semua acara yang dipertandingkan pada hari ini akan dimuat naikkan dalam laman web www.ftklaa.com. Anda semua diminta melawati website tersebut untuk mengetahui keputusan rasmi bagi acara yang telah dipertandingkan.前面三个吧，有吗？两次那三个吧，青衣、黑衣、红衣、黄色，一定啊，外地应该是在第四。 外线是排第四啊。
先要跟上来，所以1000应该可以跟上来。Come on, White Jin! White Jin!哎呦，那个小孩子 speed 哦。